galing. Iya lu. Aku geser lah ke sini nih. Nih. Bisa. Gak cepetin aja. Ya. Benar. Ya Allah. Kau tahu sebelum yang namanya api dosen loh? Enggak. Yang pertama yang dibukunya kayak ada pulau sebelum di pulau sebelum ada pulau kan pulau. Ya Allah. Wah. Bilang nomor 2. Enggak apa-apa. Kenapa kau takut? Wah, iya aku takut. Hah? Gitu ya. Ya. Insya Allah. Tuh, come on.